Semasa di sekolah sini, keadaan agak panas dan murid-murid tidak selesa disebabkan oleh keadaan bilik darjah yang terkepung dan tidak mempunyai tingkap. Sekarang belajar kat sini memang panas sangat. Waktu tadi ikon tu panas sangat. Bahang, bahabuk. Atas keprihatinan Perdana Menteri, beliau telah menyumbangkan aircon untuk kesemua bilik darjah di sekolah sini. Bila Perdana Menteri datang, dia bagi aircon sejuk, selesa nak belajar, baru boleh fokus. Saya tidak sangka Perdana Menteri seorang yang sangat prihatin, seorang tokoh yang sangat mengambil berat pasal pendidikan. Dengan adanya aircon, murid-murid dapat belajar dengan selesa, keputusan pun semakin baik. Terima kasih PM. Terima kasih PM. Terima kasih PM. Terima kasih PM. Terima kasih banyak-banyak. Terima kasih Perdana Menteri.